Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Berita semasa bersama saya, Tira Minuddin. Cubaan seludup dadah gagal. Seorang lelaki warga asing ditahan bersama 14,000 biji pil metamfetamin bernilai kira-kira RM210,000. Pengarah Kastam Kedah Nur Izzah Abdul Latif berkata lelaki berusia 42 tahun itu ditahan sepasukan pegawai Kastam Cawangan Penguatkuasaan Narkotik Langkawi di Balai Ketibaan Antarabangsa Terminal Feri Langkawi pada 6 Mac lalu. Ujian saringan air kencing mendapati suspek turut positif dadah jenis metamfetamin. Suspek ditahan reman selama 7 hari bermula 7 sehingga 13 Mac ini. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya ADB 1952 kerana mengedar dadah berbahaya. Jika sabit kesalahan, suspek boleh dikenakan hukuman mati atau penjara seumur hidup dan boleh dikenakan tidak kurang 15 sebatan. Orang ramai juga diminta untuk menyalurkan maklumat berkaitan sebarang aktiviti penyeludupan di talian tertera. 6 lelaki ditahan dalam op samsing jalanan di 5 lokasi berasingan di Johor dari 8 Mac hingga semalam. Kesemua suspek dipercayai melakukan aksi berbahaya di jalan raya sehingga mengganggu pengguna lain. Penahanan dibuat di Jalan Skudai Pantai Lido, Jalan Ibrahim, Jalan Setulang Laut, Lebuh Raya EDL dan Lebuh Raya Utara Selatan. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan, ACP Rob Selamat berkata, kesemua yang ditahan berusia antara 17 hingga 30 tahun. Turut disita 67 buah motosikal dan 150 saman dikeluarkan atas pelbagai kesalahan sepanjang operasi. Kes disiasat mengikut Seksyen 42-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Tiga warga asing terdiri daripada dua warga Pakistan dan seorang warga Filipina ditahan melalui operasi Opserkap Jabatan Imigresen Kuala Lumpur di sebuah kondominium di Ibu Negara. Berdasarkan aduan orang awam, seorang warga asing itu dipercayai tidak memiliki dokumen sah serta terlibat dengan aktiviti penipuan dan pemalsuan dokumen melibatkan pendatang asing. Turut dirampas komputer riba, mesin pencetak dan beberapa naskah pasport. Ketiga-tiga warga asing tersebut kemudiannya dibawa ke Depo Imigresen Bukit Jalil, Jabatan Imigresen Malaysia Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur untuk siasatan dan tindakan lanjut. Kesemua suspek berusia antara 30 hingga 45 ditahan itu di bawah Seksyen 51-5-B Akta Imigresen 1959-63 Akta 155. Perkeso Perlis membuat pembayaran faedah berjumlah lebih RM3.153 juta kepada pencarum yang layak sepanjang tahun 2023. Jumlah berkenaan meningkat berbanding RM2.578 juta sepanjang tahun 2022. Menurut pengarah Perkeso Negeri Ahmad Firdaus Hashim, pembayaran berkenaan melibatkan pelbagai kategori iaitu faedah hilang upaya sementara dan kekal, faedah pengurusan mayat, penakat, ilat dan faedah orang tanggungan. Sepanjang tahun 2023, seramai 6,540 individu telah mendaftar di bawah Skim Keselamatan Sosial Pekerjaan Sendiri SKSPS berbanding hanya 5,871 individu sepanjang 2022. Manakala bagi Skim Keselamatan Sosial Suri Rumah, seramai 2,353 suri rumah telah mendaftar sepanjang tahun 2023 dengan lebih RM20,000 faedah telah dibayar kepada pencarum SKSSR berkenaan. Seorang wanita habil yang juga juruang di sebuah pasaraya di Johor Bahru mengalami lebam di muka selepas ditumbuk pelanggan wanita. Kejadian tersebut berlaku pada 9 Mac lalu. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan, Assistant Commissioner Raup Selamat berkata, mangsa berusia 25 tahun membuat laporan polis pada hari yang sama. Siasatan awal mendapati kejadian berlaku kira-kira pukul 3.20 petang dipercayai berpunca apabila suspek tidak berpuas hati kerana terpaksa menunggu lama bagi membatalkan pembelian barang. Mangsa mengalami bengkak di bahagian bawah kiri mata. Suspek turut membuat laporan di Balai Polis Majidi pada Ahad lalu. Kes disiasat mengikut Seksyen 323 Kanun Keseksaan. Terdahulu, video mengenai kejadian tersebut tular di media sosial. Sekian berita semasa dari Sungai ke Segara, Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.